Rakyat negara ini disaran untuk tidak menimbulkan isu yang boleh menggugat perpaduan dan membawa perpecahan antara kaum, terutama melalui laman sosial. Jabatan Perpaduan Negara sentiasa memantau dan memandang serius permasalahan yang berlaku dan mengadakan pelbagai inisiatif untuk memperkasa semangat kerjasama, bersatu padu dan melahirkan rasa patriotisme terhadap cintakan negara. Jelas Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri yang menjaga portfolio perpaduan negara dan kesejahteraan sosial, Dr. Mat Farid Mat Rafiq, kejayaan yang dilakar negara selama ini berdasarkan perpaduan dan kerjasama yang baik antara semua kaum. Justeru integrasi dan semangat persaudaraan ini perlu dijaga bukan sahaja untuk kemajuan negara, namun paling penting menjaga kemerdekaan negara yang dikecapi. Perpaduan antara semua kaum ini, itulah benda yang patut kita jaga sebenarnya. Jadi apa yang berlaku di social media, di alam maya, kita perlu pantau dengan sebaiknya. Jadi this is, you know, where the KRT-KRT, jabatan anggota-anggota Jabatan Perpaduan sebenarnya memainkan peranan yang sangat penting di peringkat akar umbi. Pertama sekali, jika ada isu-isu yang boleh menggugat persepaduan dan keharmonian masyarakat, jentera-jentera ini adalah yang kita gunakan terlebih dahulu untuk menyiasat dan memastikan apakah yang berlaku dan sebenarnya. Dr. Mohd Farid ditemui selepas menyempurnakan Festival Penghayatan Bulan Kebangsaan 2018 di Dataran Merdeka Ibu Negara. Pada majlis itu, beliau turut berdeklamasi sajak mengenai kemerdekaan negara dan menyerahkan Jalur Gemilang kepada pemimpin rukun tetangga wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Hadir sama Ketua Pengarah Jabatan Perpaduan Negara, Datuk Baharin Idris.